itu Allah ciptakan syurga, Allah ciptakan neraka. Syurga untuk orang yang menerima takdir Allah dengan redha. Dan orang yang berkeluh kesah dengan ujian muslimat, dia akan berakhir dengan tempat yang penuh keluh kesah. Tak ada benda lain dalam tu. Orang meraung, berkeluh kesah. Kenapa? Rupanya ketika di dunia dulu dia tidak terima dengan takdir Allah. Mendapat takdir, berkeluh kesah, tidak serahkan kepada Allah. Orang yang diuji begitu dahsyat tapi menyerahkan kepada Allah muslimat, dia akan dapat ubat. Sebab Allah janji, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Bertakwa kepada Allah, aku akan tunjukkan jalan keluar atas setiap permasalahan. Tapi kita tak bertakwa, tak takut dengan Allah. Bila susah muslimat dirahmati Allah, kita sanggup buat apa sahaja. Nanti bila senang kita taubatlah balik. Allah kata fisra wadharra, saat sempit, saat lapang, cari Allah, kembalikan kepada Allah. Kalau mencari Allah hanya saat susah, muslimat dirahmati Allah, jangan tanya Allah kenapa, seolah-olah kita tak dapat pertolongan Allah. Carilah Allah saat senang, bersegeralah, cepat-cepatlah, laju-lajulah untuk menuju Allah. Sebab kita takut bila kita rancang untuk esok itu bukan milik kita, tapi kita sudah berada di alam barzakh. Ambil peluang apa saja. Ibu ayah sakit, adik-beradik lain tak nak jaga, adik-beradik semua letak kat saya, mentang-mentang saya seorang suri rumah. Kak, terima dulu, ada syurga dekat situ. Tu malas cakap dengan ustazah, syurga kan. Muslimat dirahmati Allah, habis tu nak cakap macam mana lagi? Sebab tu muslimat, ustazah bila bercakap demikian, Tuhan, yang bercakap ni belum tentu syurga, yang menulis ni belum tentu syurga. Tapi kenapa kita yang jauh dengan Rasulullah, kita yang jauh dengan para sahabat yang belajar direct dengan Rasulullah, saya bawa cerita bidadari di pintu Firdausi. Saya bawa kisah almarhumah Ustazah Syadia yang muda tapi amalnya nampak tua muslimat. Sibuk dengan kerja-kerja yang rasa macam kau ni tak cukup masa ke? Dah, manalah tahu umur tak panjang. Okey, saya nak baca dulu bab taat Allah dan Rasul. Yang sebelumnya muslimat kita telah mengenali apa yang Allah hendak pada kita. Sabiqu, sari'u, bersegeralah kepada perkara-perkara yang mendapat keampunan Allah. Jadi muslimat dirahmati Allah, kita akhiri dengan tajuk ini. Saya hanya berkongsi kisah kata suami kepada almarhumah Kak Long. Saya bahasakan dirinya Kak Long yang mudah. Katanya dia tak ada masalah besar, tapi dia kata muslimat dirahmati Allah, yang paling saya selalu tengok setiap malam dalam tahajudnya dia menangis kepada Allah dalam sujudnya. Nanti bila solat dengar teresak-esak, kenapa, ada masalah ke, tak cerita ke abang? Alhamdulillah semua okey. Tapi bila dia berdoa pada Allah, mesti rasa macam teramat dekat, macam bercakap dengan Allah. Tak panjang qiyamul lailnya, tapi dengan tahajud 2 rakaat. Ibu mendambakan syurga Allah, kita faham malam itu untuk istirahat, tidur dengan lena. Tapi jangan sombong dengan Allah dalam nikmat itu yang kita masih boleh bangkit. Kadang Allah kejut, rasa nak terkencing pukul 3 pagi. Kita basuh bahagian itu saja. Kita tak basuh anggota wuduk kita. Kita tak bentang sejadah untuk bersujud kepada Allah. Sedangkan itulah waktu yang paling Allah suka untuk turun ke langit dunia, mendengar rintihan-rintihan hamba-hamba Allah. Yang pada siang hari dia tak cari manusia. Engkau nak dengar tak, aku ada masalah besar ni. Jumpa orang kat pasar, aku ada masalah besar ni. Jumpa kawan, aku ada masalah besar ni. Akhirnya datang kat ustazah, saya kena fitnah teruk ustazah. Kenapa kak kena fitnah? Taklah, hari tu saya cerita kat orang tu, jangan cerita kat orang. Lepas tu dia cerita kat orang, ustazah, baik ke tak baik? Sebelum kata orang tu baik ke tak baik, tanya diri kita. Mengadu pada Allah lebih indah atau mengadu kepada hamba Allah? Hamba Allah ni bila kita dah transfer cerita pada dia, jadi hak dia untuk buka ataupun tutup mulut. Faham muslimat? Tapi kita bercerita dengan Allah, Allah tak pernah buka aib kita pun, tak pernah. Kecuali kita yang zalim pada diri kita, kita yang sibuk menceritakan tentang hamba-hamba Allah. Kita disuruh bercakap-cakap dengan Allah dalam solat kita, dalam doa munajat kita, dalam saat orang lain tidur berdengkur lena, kita disuruh menyungkurkan tubuh kita dalam sujud.
minta ampun sungguh-sungguh kepada Allah. Rasai rahsia qiyamul lail, walaupun hanya dengan 2 rakaat tahajud, wajah akan berseri walaupun tanpa makeup yang mahal begitu begini. Muslimat dirahmati Allah, jiwa akan tenang. Orang datang, dia ni tak lawa, tak kaya, tapi kenapa aku suka berkawan dengan dia? Rahsia tahajud. Pelajari daripada orang-orang soleh. Muslimat bukan orang kaya, bukan orang senang, bukan orang yang boleh ditumpangi kereta mewahnya, tapi kenapa orang susah mesti cari dia? Rahsia tahajud. Dia tundukkan dirinya kepada Allah, Allah boleh buat semua hamba-hamba Allah tunduk kepada dia. Faham ya? Tapi kalau kita tunduk dulu kepada hamba-hamba Allah, muslimat, tanpa menundukkan hati kepada Allah, kita tidak akan dapat lazatnya untuk beramal ibadah kepada Allah.